Ya Allah, Engkau Tuhanku, tiada Tuhan melainkan Engkau. Engkau cinta agungku, Nabi Muhammad pesuruhmu. Ya Allah, Engkau Tuhanku, tiada Tuhan melainkan Engkau. Engkau cinta agungku, Nabi Muhammad pesuruhmu. $100 untuk beli sejadah. Islam ukma pangsa campurai tongang gelai kai kemai tiklai kampia di senang kai malam hong spai senang seni oh del mata mati klao kai. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Pobloy kau la tai hum yai pang ai telam ha tai sai ni pot kina. Okey. Oh. Ini jambatan bambu. Oh. Bambu. Okey. Kat sana dia panggil Kostin. Kostin. Kostin ya. Kampung Jam tu. Kampung Jam. Ya. Oh, nanti kita pergi tengok dulu. Okey. Snail ke? Okay. Apa reply pagi? Apa ni? Ha? Oi, fly pun lor dah. Fly mana hai? Ya pa ni hak pang tom ke tom eh. Mưa tao gặp fly là to tao nhé, mưa tao mạnh cái đó. Thâu là tao fly á. Mai chưa ya khăn gan. Ai tóm chân tại mai thằng tôi hồ công. Cùng tay tóm thừa. Ai có tội tâm. Gây tông cua nơi chân. Ukma pangsa campurai tongang gelai kai kemai tiklai kampia di senang kai malam hong spai senang seni oh del mata mati klao kai gondong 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 jam ni. Ở trên này đi. Nhìn xem đi. Mát xăm, mát xăm vậy. Mát xăm. Chạm mát xăm. Mát xăm, mát xăm. Mai mong pai mai po na cho. Oh. Nai ho tom tau kru sa ba. Nai tau hai nam tau. Ah, lebih 600. 100 keluarga kampung sini. Poruka no, ni poruka. Ya, poruka. Poruka. Oh, ini lain sana.
good. All the left. Masih ada ya. The leader. Yang dia dengan tu trial tu. Instead of using cars, they use men, people. But you're not yet born. Yeah. You are born after. I am 81. After independence. Walaupun ada bayi. Yeah, this year di belakang kepala position dia macam ni. Besi. Kalau macam ni, dia tak setuju kalau macam ni. Kenapa macam ni? Ada. Ada position. Put baby. Put datang. Salam. Untungnya dan. Oh. Nail. But now seven. Four or die only after. after independence. Yeah. And only three survive until today. He's the man over here. Omar, no? Nah. Oh, the green chair. What's his name? My of the survivor. What is your age now? 79 years old. 79. Only communist. Paling budak. Macam mana boleh cakap Melayu tu? Zaman kala. Zaman dulu. Saya buat sikit-sikit, belajar sikit-sikit. Saya 50 tahun tidak biasa cakap. Tahun 71. Masa ini saya lupa lah. Cakap sikit-sikit. Anak saya satu orang. Tengok Malaysia. Negara Kelantan. Ustaz. Ya, belajar orang Melayu. Tidak 12. Anak saya satu orang belajar petani. Petani ya, ya. Petani ialah agama. Dua orang. Tahun dulu saya pergi Kelantan. Dah pergi? Dua bulan. Oh. Saya puasa hari raya Johor balik Kelantan. Oh, Johor pun ramai. Johor. Dua bulan saya balik kampung saya. Islam ukma pangsa jamrai. Tongang gelai kai kemai tiklai kampi. มาลำของสบายสนานสนีโอ้เดลมาตามาติกลาโอไกโอ้กมสักตัลฮาลาลฮารัมต้องปิ้งไก่ยำเกลมาลำเป็นจังหวะเป็นไลฟ์มาสอบนี้มาสอบดาราจิโร่ละจิโร่ Amin. Masuk dalam ni. Daging lembu. Lembu. Dia panggil apa? Bahasa kemai? Numpang pate. Numpang pate. Ya, numpang itu bread. Pate itu. Pate. Daging ini lah. Language, the better communication between people.
Ciamis. Ya. Waduh. Kalau di lalu? Ah, ya. Kalau di lalu? Mainnya. Đâu mà tao khăn này với những cái nữa nó đây. Cái bông giấy màu nắng em sao mà nhặt đây. Đúng rồi, không ạ. Nó ra đi đi. Nó ra đi đi. Nó ra đi đi mà lê. À, mà lê. Đi ông lê. We'll be right back.